Katata Tiago kekali berdun 4-star safety rating. Nyak tak Tiago bercengan kali kawan ke Jongpi. Nyak tak Tiago nak kebentar ke jenisengan ke longi Jongpi. Wan cek Frank Motors halat kor ban test drive mentah. The all-new Tiago. It's seriously fun. Vice President ke People's Democratic Front uba James Ban bersoyomot ula kerengak ban lek penyesuak lang no bat ke NPP kumbalarai dega CEC bat ki nongelam bahakmat jong ke PDF. Uba bersoyomot uba deru UMDC berem ka mokar pentorong kera ula iti yaga shiti ba ula e no yaga jinglong nongelam bat udukhot jong ke PDF hau President uba Gavin Milliam. Undang ilam ke PDF berdiri way nak nongseng, ya kan ke parti ulang. Bahadien boleh yo jingtip ya ke raja ke CC ke belalang hendak ke sini bar, baru kin nong ilam bat ke arnut ke MLA kin leh je sot nawa ke NPP. Naga liang ke jogu le sim ya ke raja bat mino nak ke parti, namar umi hap ya kan ke jingtmu bat penlip no ya umamati. Minta ke sini ni kalah sim ke raja leh domin, wa. Nah, on submit kita submission letter ke Jumaat. Minta Bu Presiden parti dia masih menerai nomor nama satu hadir ba kasih isi ke bala along hanin namsi melapoi buku ke si isi dari hadir ba mekidau simet ke Jumaat masih melapoi jadi mengelakeli ni perlu ke Jumaat nak kayak garai ke juki tiki yang mengarai ba perfect di sisi member kita along winning ban merge no sakawi pat ke party nak ke bermut ban enam no ya ka pidia tinggal ngam kwa ban dei wei ne ki ban kliap no le ni ban flip no you momiti te kebhai nga bangam dan bi jumut ban next ban yang merge dalam satu wei party te kebhai nga bang resign no nak party. Emak katakan jika kajing hajing Shanghai yang lebih smart yang lebih utuh itu semua orang orang kaget di original party. Kaya abang form kini nado nikong ni iba ni ya cakmat cak bentren di isu di bobo mahal nak kita kerja mentoi jangka imbang kesalahan tu kita beri ujung ni. Enrei ngai ibu, boleh sudah semua. Tiba sekolah itu le, sekini aja kan bunyi enrei. Bopli kini dia kira bunyi ni mula abor show, mula abor tu ni apa show? Mula abor tu, kadai nak ni kan tahu ke bagi baik ba, kisah tenat original party. Enrei tangguh itu lom, tak jingle plat pun ni pun tiap tiap lima, dan pun kenti nak show ini. Kibri kesangnya, ya benar nak sih di parti. Jadi nak tak kenal ke? Jadi ngah LDS ni, ye menilai ye mata sepori, asa malalum marui, mana? Nomor ba nak ke parti ni di sisi mama berkaji kila ini jod di kena marui, bangam pai bang, lit lang begini di perlu nombor macam tak kau ipar. Tapi benar-benar sah, ni dan arut, ye meli. Apa sini tu kila om bengila serna mengila subedron ke parti. Tengah meroy li ke ea bang andron ke parti. Kambi ke kam ke besok. MLE room dan MDC room dan kambi ke kam ke besok. Insyang nak kewe sekewe. Jaka nak kewe sekewe. Kata jiwa ke bobo. Ke meroy ngan lem nama nama lai. Nama lai bendron. Dola dengi dan ben. Nginaya sak man ke masi. Katu kani pungut man tengi tangla bende. Tentri meroy tengah melalai dengan itu. Ya ki. Let me. Emem yang mentera sipori ngan saya penduk bagi nong kersan kijunga nong elam kijunga nak berdisi ngan saya sem ngan hap singap ya kejing ai jing buat kijungki bagi ngan sim ya kei ke bawah bahatam mana mah nilai ihi ke partai ke lai ihi ngan itu itu tidak nak tak ada ke jebriu ke lai ihi berokui. Jadi nak tak kenal peluang yang abang amla mengambil cerita.